Nah, aku Katie York, te Orpul. Iya. Kau Kai? Iya. Nanu lemayan? Iya. Oh, karena? Oluri? Oluri. Oluri. Iya. Iya. Nah, aku? Iya. Karena kata? Iya. Ini apa? Berda. Berda? Berda jadi ta? Iya. Allah for berda gitu. Iya. Ya, gajah, gajah. Iya. Nah, ingiring keju? Ingiring keju. Ehe. Oh, nyonya. Begitu. Orkipau. Orkipau. Ehe. Ya, Allah latau. Eh. Berlokon. Ehe. Lokon nyangker. Ehe. Agar alio libet. Ehe. Ya, libet. Oh, libet. Ya. Hmm. Allah su alalen. Ehe. Tengah saya jero berda. Ehe. Kidok-dok kok jero munono. Ehe. Ekon aja. Hmm. Berda liginya kayaknya ini kebantu rupul. Eh, ibu hanya rangkang itu. Hmm. Ingirah mana? Eh. Aku ikut ni dia. Itu sedai. Itu sedai yang. Ingiring gemuk. Ya. Eh, ultau. Ya. Eh. Sedai juga ni. Eh. Nanti. Oh, elara. Elata, alaf manit. Manit. Manit urkuda. Kore. Ene? Ya. Ene manit. Manit. Eh. Manit ingir. Eh. Kita kena tanya urkuda. Sedan? Alafu senyai. Kore senyai. Giu. Giu? Ya. Da. Aha. Alafu elasa. Eh. Ya, benar-benar. Giu? Giu. Hmm. Elasa. Nah. Benar-benar. Isidan? Sedai yuleng. Aha. Sedai yurukun. Eh. Golong nyai. Eh. Alafu. Alafu taisiri. Ini. Eh. Jalong, lamis, ya, kuat ini, kuderi, eh, kian, kembang, eh, ya, sedai lama nolong merianya mali, eh, apa kencan, eh, atasnya, eh, alafu, kete orkeju, keju, eh, sapok, lepa, eh, oke, sedai lama, sedai rumput, merianya mali, eh, semamran, sokon, kansa, eh, lebih sokon, eh. Teia. Teia. Lengkume. Lengkume. Uh-huh. Ya, sedai naga meriahnya mali. Eh. Gara naga bidara air agurkun. Eh. Ngiri kiaran kiri kumo goleng. Hmm. Ngiri kumo goleng. Eh. Ntara de. Eh. Naya kota alia lo. Hmm. Ya. Ayana. Ya. Kidua. Asholi. Ya.